إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه فيا أيها المؤمنون فإني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaah dirahmati Allah, marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan kita melaksanakan segala yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan segala larangannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhallazina amanu taqullah, wahai mereka-mereka yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kamu mati selainkan kamu mati dalam keadaan Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat yang lain, fa'ud billahi minasyaitanir rajim, innad din 'indallahi alislam, sesungguhnya agama yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala adalah agama Islam. Maka bahagialah manusia yang beriman kepada Allah dan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya dan mati dalam husnul khatimah dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang diridai oleh Allah. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita karunia ini dan mengampunkan segala dosa kita zahir dan batin.
dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jemaah yang dirahmati Allah, pada hari ini kita akan menghayati salah satu daripada nama Allah Subhanahu wa taala, iaitu namanya Al-Bar. Daripada makna nama Al-Bar adalah daripada sifat Allah Subhanahu wa taala yang Rahim dan Rahman, daripada sifat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan keihsanan dan memberikan rahmatnya kepada semua makhluknya. Seperti mana kita membicarakan dalam banyak kali dalam khutbah-khutbah yang lalu akan kepentingan bagi seorang mukmin untuk merenungkan akan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang Allah memberikan kepadanya, untuk merenungkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menzahirkan segala yang wujud dan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjaga segala ciptaannya. Dia yang memberikan rezeki, dia yang menurunkan hujan, dia yang memberikan kepada binatang-binatang makanan dan minuman, dia yang menjaga alam ini, dia yang mentadbir segala-galanya. Maka apabila kita membaca dalam Al-Quranul Karim, Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan semesta alam, Tuhan yang menzahirkan segala-galanya dan Tuhan yang menjaga segala-galanya. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang sentiasa kita membaca, iaitu ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah tidak ada Tuhan melainkannya, Al-Hayy yang maha hidup, Al-Qayyum yang menjaga segala-galanya. Jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, penting bagi kita untuk kita mengingatkan diri kita bahwasanya tiap-tiap perkara yang berlaku, ia berlaku dengan izin Allah. Tiap-tiap perkara yang berlaku, ia berlaku dengan kuasa Allah. Allah Subhanahu wa taala telah mentakdirkan segala-galanya sebelum dia menciptakan segala-galanya. Maka sebagai seorang mukmin, apabila kita diberikan nikmat oleh Allah, kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mensyukurinya atas nikmat yang diberikan. Dan apabila Allah Subhanahu wa taala menguji dengan musibah, maka daripada perkara yang dikehendaki oleh Allah adalah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersabar, dan kita kembali kepada Allah dengan salat dan doa. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, Ista'inu bis-sabri was-salah. Hendaklah kamu meminta bantuan daripada Allah dengan kesabaran dan salat. Dalam ayat yang lain Allah mengatakan, wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wasamarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika 'alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Manusia-manusia yang bersabar atas musibah dan kembali kepada Allah dan berdoa dan meminta anugerahnya adalah manusia-manusia yang diberikan hidayah oleh Allah, adalah manusia-manusia yang mendapatkan kejayaan daripada Allah. Maka dengan itu Allah mengatakan, ulaika humul muhtadun, itu adalah manusia-manusia yang diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita berdoa agar Allah menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang syakirin, yang zakirin, yang sabirin, di antara hamba-hambanya yang bersyukur atas nikmatnya, yang bersabar apabila datang musibahnya, dan yang sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala pada tiap-tiap masa dan keadaan. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ikraran bi rububiyyatihi wa iraman liman jahada bihi wa kafar, wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqi wal bashar
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه مصابه الغرر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. ألا صلوا وسلموا على نبي المصطفى خير الأنام، فقد أمرنا الله بذلك حيث قال في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين المهديين ببكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعلي بنا كلمة الإسلام وارفع بنا غاية القرآن. اللهم إنا نسألك أن تفقهنا في ديننا وأن تعلمنا ما ينفعنا وأن تنفعنا بما علمتنا. اللهم افتح علينا فتحا مبينا واهدنا صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا واتم علينا نعمتك وانشر علينا رحمتك وانزل في قلوبنا سكينتك. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في الأمور وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة. وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.